Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair wa bika nasta'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, permudahkanlah bagi kami dan janganlah persulitkan, dan sempurnakanlah kebaikan bagi kami, dan hanya kepadamu lah jua ya Allah kami memohon pertolongan. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Ya Allah, ya Tuhan kami, tambahilah bagi kami ilmu pengetahuan dan kurniakanlah kepada kami kefahaman. Allahumma nawwir qulubana bitilawatil Qur'an. Ya Allah, ya Tuhan kami, sinarilah hati-hati kami dengan cahaya pembacaan Quran. Kurniakanlah kami ya Allah pengetahuan, kefahaman yang tepat mengenai Al-Quranul Karim, dan berikan kami keupayaan untuk menunaikan segala hak-hak Al-Quranul Karim ke atas kami. Dan janganlah hendaknya ya Allah Engkau jadikan Al-Quran ini sebagai hujah pendakwa ke atas kami di hari penghisaban nanti, yang akan menyebabkan kami terlempar ke dalam azab api neraka-Mu ya Allah, disebabkan oleh kecuaian, kealpaan, kezaliman kami dalam melaksanakan hak dan tanggungjawab kami terhadap Al-Quran. Akan tetapi jadikanlah ia ya Allah, di sebalik segala kekurangan dan kedhaifan serta kelemahan kami, jadikanlah Al-Quran itu ya Allah sebagai saksi pembela untuk membela kami di hari penghisaban di padang mahsyar kelak ya Allah, agar Engkau tempatkan kami di kalangan orang yang beriman dan beramal soleh, dan juga semoga dengan limpah kurnia dan kasih sayang-Mu ya Allah, Kau jauhkanlah kami daripada azab api neraka-Mu, dan tempatkanlah kami di dalam sebaik-baik nikmat yang kekal abadi, yakni di syurga Firdaus-Mu ya Allah. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Apa khabar sekalian penonton dan pendengar channel YouTube Tahsin Q yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, sahabat-sahabat, saudara-saudari, ibu bapa, adik kakak yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Kembali lagi kita ke sesi seterusnya, sesi perkongsian bacaan kitab tafsir At-Tafsirul Munir fil Aqidah Wasyariah wal Manhaj, yakni Tafsir Al-Munir berkaitan akidah, syariah dan manhaj, hasil karya Profesor Dr. Wahbah Az-Zuhaili, seorang ulama yang tersohor di zaman moden ini, yang mana beliau masih lagi menabur bakti dalam bidang dakwah dan perkongsian ilmu pengetahuan Islam sehingga ke hari ini. Semoga Allah limpahkan beliau dengan kesihatan yang baik dan kesejahteraan dalam kehidupan dunia beliau. Lebih-lebih lagi di akhirat kelak, semoga Allah golongkan beliau dan kita semua di kalangan hamba-hambanya yang beriman, beramal soleh serta berbakti ke atas agama menurut kadar upaya masing-masing. Dan semoga Allah tempatkan beliau, Profesor Dr. Wahbah Az-Zuhaili, pengarang kitab Tafsir Al-Munir ini, di kalangan para penghuni Jannatul Firdaus insya-Allah. Begitu juga semoga kita semua pun Allah kurniakan dengan nikmat berada di Jannatul Firdaus ya Allah, insya-Allah. Sebagaimana yang telah Tuhan sedia
tuan-puan sedia maklumi, kita sedang mentalaah tafsir Al-Munir berkaitan akidah, syariah dan manhaj oleh Profesor Dr. Wahbah Az-Zuhaili ini, dan versi yang kita gunakan adalah versi cetakan Indonesia, cetakan Jakarta tahun 2013. Dan sebagai alat bantu kepada pembacaan kitab ini, saya juga insya-Allah akan menggunakan aplikasi Al-Quran terjemahan perkata word by word di dalam bahasa Inggeris dan bahasa Melayu untuk menyokong pembacaan kitab Tafsir Al-Munir ini. Lebih-lebih lagi untuk kita mengelakkan kesalahfahaman kita ataupun silap faham kita dengan makna terjemahan ayat Al-Quran dalam versi bahasa Indonesia yang sedang kita baca sekarang, insya-Allah. Untuk itu sama-sama kita beri tumpuan, ambil perhatian, dan sama-sama kita niatkan sebagai amal bakti kita di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Sebagaimana sahabat-sahabat semua sedia maklumi daripada sesi-sesi sebelumnya, kita sekarang ni menggunakan jilid 1 daripada 15 jilid. Jilid 1 ini merangkumi juz pertama dan juz kedua, dan sekarang ni kita masih lagi berada di bahagian muqaddimah kepada kitab ini, yang akan kita teruskan sebentar lagi, insya-Allah. Okey, kita masih lagi berada di bahagian penjelasan, yakni tentang sejumlah pengetahuan penting yang berkaitan dengan Al-Quran. Sejumlah pengetahuan penting yang berkaitan dengan Al-Quran. Dan pada sesi sebelumnya, pada 2 sesi sebelumnya, kita telah berkongsi bacaan daripada muka surat ini, definisi Al-Quran, cara turunnya dan cara pengumpulannya. Sehinggalah kita sudahkan sesi perkongsian kedua kita sebelum ini dengan Al-Quran Makki dan Madani serta faedah mengetahui asbabun nuzul. Selanjutnya, bagi sesi perkongsian rakaman bacaan kitab Tafsir Al-Munir ini, pada hari yang berbahagia ini, kita kongsikan pula tentang yang pertama dan yang terakhir turun daripada Al-Quran sebagai sebahagian daripada perbincangan berhubung dengan sejumlah pengetahuan penting berkaitan dengan Al-Quran. Yang pertama dan yang terakhir turun dari Al-Quran. Yang pertama dan yang terakhir turun dari Al-Quran, iaitu apakah ayat pertama yang disepakati, yang diturunkan, diwahyukan kepada baginda Nabi SAW, dan apakah pula ayat terakhir yang disepakati telah diwahyukan, diturunkan kepada baginda Nabi SAW. Sepanjang tempoh baginda SAW menerima wahyu daripada Allah Tabaraka wa Ta'ala menerusi perantaraan Jibril alaihissalam. Yang pertama kali turun dari Al-Quranul Karim adalah firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Alaq ayat 1 hingga 5. Yang pertama kali turun dari Al-Quranul Karim adalah firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Alaq ayat 1 hingga 5. Untuk itu, mari kita rujuk kepada Al-Quran terjemahan perkata kita untuk surah Al-Alaq
Okey. Surah Al-Alaq. Ayat yang pertama diturunkan adalah surah Al-Alaq ayat 1 hingga 5. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Yang artinya, bacalah wahai Muhammad dengan nama Tuhanmu yang menciptakan sekalian makhluk. Khalaqal insana min 'alaq, ia menciptakan manusia daripada sebuku darah beku. Iqra' wa rabbukal akram, bacalah dan Tuhanmu yang maha pemurah. Allazi 'allama bil qalam, yang mengajarkan manusia melalui pena dan tulisan. 'Allamal insana ma lam ya'lam, ia mengajarkan manusia apa yang tidak diketahuinya. Versi bahasa Inggerisnya adalah read in the name of your Lord, the one who created. He created man from a clinging substance. Read, and your Lord is the most generous, the one who touched by the pen. He taught man what he knew not. Sadaqallahul azim. Okay. Peristiwa itu terjadi pada hari Isnin bertarikh 17 Ramadan tahun ke-41 Hijriah dari tahun ke-41 dari kelahiran Nabi SAW di Gua Hira ketika wahyu mulai turun dengan perantaraan malaikat Jibril AS yang terpercaya. Adapun ayat Al-Quran yang terakhir turun menurut pendapat terkuat adalah firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 281. Untuk itu, sama-sama kita rujuk kepada terjemahan Al-Quran berkata kita, insya-Allah. InsyaAllah kita rujuk kepada ayat tersebut daripada surah Al-Baqarah ayat 281. Okey. Ayat yang terakhir turun adalah ayat ini, ayat Al-Baqarah ayat 281 sebagaimana disepakati oleh ulama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Yang terjemahannya dalam bahasa Melayu adalah, dan peliharalah diri kamu dari huru-hara hari kiamat, yang padanya kamu akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian akan disempurnakan balasan tiap-tiap seorang menurut apa yang telah ia usahakannya. Sedangkan mereka tidak dikurangkan balasannya sedikit pun. Dan terjemahan bahasa Inggerisnya adalah, and fear a day you will be brought back in it to Allah. Then will be repaid in full every soul what it earned, and they will not be wronged. Peristiwa penurunan wahyu terakhir tersebut terjadi 9 hari sebelum wafatnya Nabi SAW. Setelah junjungan besar SAW selesai menunaikan haji wada', yakni haji perpisahan. Hal ini diriwayatkan banyak perawi daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Adapun riwayat yang disebutkan dari As-Suddi bahawa yang terakhir turun adalah firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Ma'idah ayat 3, tidak dapat diterima sebab ayat ini turun dengan kesepakatan para ulama pada hari Arafah sewaktu haji wada' sebelum turunnya surah An-Nas dan ayat 281 surah Al-Baqarah di atas. Ayat Al-Ma'idah, surah Al-Ma'idah ayat 3 adalah seperti berikut.
Al-Ma'idah ayat 3. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Pada hari ini telah aku, yakni Allah Tabaraka wa Ta'ala, sempurnakan bagi kamu agama kamu, dan aku telah cukupkan nikmatku kepada kamu, dan aku telah redha Islam itu menjadi agama untuk kamu. This day I have perfected for you your religion, and I have completed upon you my favor, and I have approved for you Al-Islam as a religion. Seterusnya kita kongsikan juga bab pengumpulan Al-Quran di bawah tajuk sejumlah pengetahuan penting berkaitan Al-Quran. Pengumpulan Al-Quran. Pengumpulan Al-Quran. Urutan ayat-ayat dan surah-surah Al-Quranul Karim yang turun sesuai dengan peristiwa dan momentum. Kadang-kala turun satu surah lengkap, atau kadang-kala beberapa ayat sahaja, ataupun sebahagian dari satu ayat sahaja. Sebagaimana telah kita ketahui, tidaklah seperti urutan yang kita lihat pada mushaf sekarang maupun yang lampau, yang mana urutan ini bersifat tauqifi, yang ditetapkan oleh Rasulullah SAW sendiri. Al-Quran mengalami pengumpulan ataupun kompilasi sebanyak 3 kali. Kompilasi pertama di masa Nabi SAW. Kompilasi pertama di masa Nabi SAW. Kompilasi pertama terjadi pada masa Nabi SAW masih bersama umat, dengan hafazan beliau yang kuat dan mantap seperti pahatan di batu di dalam dada beliau, sebagai bukti kebenaran janji Allah Ta'ala. Janganlah kamu gerakkan lidahmu untuk membaca Al-Quran kerana hendak cepat-cepat menguasainya. Sesungguhnya atas tanggungan kamilah mengumpulkannya di dadamu dan menjadikanmu pandai membacanya. Apabila kami telah selesai membacakannya, maka ikutilah bacaannya itu. Kemudian sesungguhnya atas kami, tanggungjawab kamilah penjelasannya. Surah Al-Qiyamah ayat 16 hingga 19. Nabi SAW membacakan hafalannya kepada Jibril AS 1 kali setiap bulan Ramadan. Dan beliau membacakan hafalannya sebanyak 2 kali di bulan Ramadan terakhir sebelum kewafatan baginda SAW. Selanjutnya, junjungan besar SAW membacakannya kepada para sahabat seperti pembacaan-pembacaan yang beliau lakukan di depan Jibril. Lalu, para sahabat menulisnya seperti yang mereka dengar dari beliau. Para penulis wahyu berjumlah 25 orang. Menurut penelitian, mereka sebetulnya berjumlah sekitar 60 orang. Yang paling terkenal adalah keempat khalifah Khulafaur Rasyidin, Ubay bin Ka'ab, Zaid bin Sabit, Muawiyah bin Abi Sufyan, saudaranya Yazid, Mughirah bin Syu'bah, Zubair ibn al-Awwam, dan Khalid ibn Walid radhiyallahu anhum ajma'in. Al-Quran juga dihafal oleh beberapa orang sahabat di luar kepala kerana terdorong cinta mereka kepadanya dan berkat kekuatan ingatan dan memori mereka yang terkenal sebagai kelebihan mereka. Sampai-sampai dalam perang membenteras kaum murtad, telah gugur 70 orang penghafal Al-Quran. Abu Ubaid dalam kitab Al-Qiraat menyebutkan sebahagian dari para penghafal Al-Quran tersebut. Di antara kaum muhajirin, dia menyebut antara lainnya keempat Khulafaur Rasyidin, Talhah bin Ubaidillah, Sa'ad bin Abi Waqqash, Abdullah bin Mas'ud, Huzaifah ibn Yaman, Salim bin Ma'qil. Yani beliau adalah maula Abu Huzaifah. Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Abdullah ibnu Sa'id, keempat Abdullah, yakni Ibnu Umar
Ibnu Abbas, Ibnu Amr dan Ibnu Zubair, Aisyah, Hafsah dan Ummu Salamah radhiyallahu anhum ajma'in. Dan di antara kaum Ansar dia menyebutkan antara lainnya ialah Ubadah Ibnu Samit, Muaz Abu Halimah, Mujammi' bin Jariyah, Fadalah bin Ubaid dan Maslamah bin Mukhallad radhiyallahu anhum ajma'in. Para penghafal yang paling terkenal di antaranya adalah Utsman, Ali, Ubay bin Ka'ab, Abu Darda, Muaz bin Jabal, Zaid bin Sabit, Ibnu Mas'ud dan Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhum ajma'in. Selanjutnya, kompilasi kedua pada masa pemerintahan Abu Bakar radhiyallahu anhu. Kompilasi kedua pada masa Abu Bakar radhiyallahu anhu. Al-Quran belum dikumpulkan dalam satu mushaf pada masa hidupnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab ada kemungkinan akan turun wahyu baru selama Nabi sallallahu alaihi wasallam masih hidup. Akan tetapi waktu itu semua ayat Al-Quran ditulis di lembaran kertas, tulang haiwan, batu dan pelepah kurma. Kemudian ramai penghafal Al-Quran yang gugur dalam perang Yamamah yang terjadi pada masa pemerintahan Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sebagaimana diriwayatkan oleh Bukhari dalam Fadailul Quran dalam juz ke-6. Sehingga Umar mengusulkan agar Al-Quran dikumpulkan dalam satu kumpulan. Dan Abu Bakar menyetujuinya serta beliau memerintahkan Zaid bin Sabit untuk melaksanakan tugas ini. Abu Bakar berkata kepada Zaid, "Engkau seorang pemuda cerdas yang tidak kami curigai. Dahulu engkau pun menuliskan wahyu untuk baginda Nabi SAW. Maka carilah dan kumpulkanlah ayat-ayat Al-Quran yang tersebar di mana-mana itu." Zaid kemudian melaksanakan perintah tersebut. Ia bercerita, "Maka aku pun mulai mencari ayat-ayat Al-Quran. Ku kumpulkan dari pelepah kurma dan lempengan batu serta hafazan orang-orang. Dan aku menemukan akhir surah At-Taubah, yakni dalam bentuk tertulis pada Khuzaimah Al-Ansari yang tidak kutemukan pada selain dia, iaitu ayat, 'Sungguh telah datang kepadamu seorang Rasul dari kaummu sendiri.' Surah At-Taubah ayat 128. Hingga penghabisan surah Bara'ah, yakni surah At-Taubah ini. Lembaran-lembaran yang terkumpul itu berada di tangan Abu Bakar radhiyallahu anhu hingga ia kembali ke rahmatullah. Lalu dipegang oleh Umar radhiyallahu anhu hingga ia wafat. Selanjutnya dipegang oleh Hafsah binti Umar radhiyallahu anha. Dari sini jelas bahawa cara pengumpulan Al-Quran berpedoman pada dua hal. Pertamanya, yang tertulis dalam lembaran kertas, tulang dan sejenisnya. Dan yang kedua, hafalan pada para sahabat yang hafal Al-Quran di luar kepala. Pengumpulan pada masa Abu Bakar terbatas pada pengumpulan Al-Quran di dalam lembaran-lembaran khusus setelah sebelumnya terpisah-pisah dalam pelbagai lembaran. Zaid tidak cukup hanya berpedoman kepada hafalannya sendiri. Ia juga berpedoman kepada hafalan para sahabat yang lainnya, yang jumlahnya banyak dan memenuhi syarat mutawatir, yakni keyakinan yang diperolehi dari periwayatan jumlah yang banyak, yang ramai, yang menurut kebiasaan tidak mungkin mereka bersekongkol ataupun bersepakat dalam berdusta. Kompilasi ketiga, yakni pada masa Utsman dengan menulis sejumlah mushaf dengan khat yang sama. Kompilasi ketiga, yakni pengumpulan Al-Quran yang ketiga pada masa Utsman bin Affan radhiyallahu anhu dengan menulis sejumlah mushaf dengan khat yang sama. Peranan Utsman bin Affan radhiyallahu anhu terbatas pada penulisan 6 naskah mushaf yang memiliki satu harf, yakni satu cara bacaan, yang kemudian ia sebarkan ke beberapa kota-kota Islam. 3 buah di antaranya ia kirimkan ke Kufah, Damsyik dan Basrah. Yang 2 lagi ia kirimkan ke Makkah dan Bahrain atau ke Mesir dan Jazirah. Dan ia menyisakan, yakni meninggalkan satu mushaf untuk dirinya di Madinah. Ia menginstruksikan agar mushaf-mushaf lain yang berbeza-beza yang ada di Iraq dan Syam sahaja dibakar. Mushaf Syam dulu tersimpan di Masjid Raya Damaskus, Al-Jami' Al-Umawi,
tepatnya di sudut sebelah timur Maksurah. Yani Maksurah adalah sebuah ruangan yang dibangunkan di dalam masjid dan dikhususkan untuk tempat solatnya khalifah serta tamu-tamunya. Ibnu Katsir pernah melihat mushaf ini, sebagaimana ia tuturkan dalam bukunya Fadailul Quran di bahagian akhir tafsirnya. Tetapi kemudian ia hangus dalam kebakaran besar yang menimpa Masjid Umawi pada tahun 1310 Hijriah. Sebelum ia terbakar, para ulama besar Damaskus kontemporari, yakni yang hidup pada zaman itu, pun telah melihatnya. Sebab musabab pengumpulan ini terungkap dari riwayat yang disampaikan oleh Imam Bukhari kepada kita dalam Fadailul Quran dalam juz ke-6 dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahawa Huzaifah ibn Yaman datang menghadap Rasul Utsman radhiyallahu anhu seraya menceritakan bahawa ketika ia sedang mengikuti peperangan bersama-sama orang-orang Syam dan orang-orang Iraq untuk menaklukkan Armenia dan Azerbaijan, ia terkejut dengan perbezaan mereka dalam membaca Al-Quran. Huzaifah ibn Yaman radhiyallahu anhu berkata kepada Utsman radhiyallahu anhu, "Wahai Amirul Mukminin, selamatkanlah umat ini sebelum mereka berselisih mengenai Al-Quran sebagaimana perselisihan kaum Yahudi dan Nasrani." Maka Utsman mengirim pesan kepada Hafsah radhiyallahu anha, "Kirimkan lembaran-lembaran catatan Al-Quran kepada kami, kerana kami akan menyalinnya ke dalam mushaf. Nanti akan kami kembalikan lembaran-lembaran itu kepadamu." Setelah Hafsah radhiyallahu anha yang menjadi penyimpan Al-Quranul Karim setelah wafatnya Umar radhiyallahu anhu mengirimnya, Utsman memerintahkan Zaid bin Sabit, Abdullah ibn Zubair, Sa'id ibn As dan Abdurrahman ibn Haris bin Hisham radhiyallahu anhu untuk menyalinnya ke dalam beberapa mushaf. Utsman berpesan kepada ketiga orang Quraisy dalam kelompok itu, "Kalau kalian berbeza pendapat dengan Zaid bin Sabit mengenai satu ayat, tulislah dengan dialek Quraisy kerana Al-Quran turun dengan dialek mereka." Mereka lantas melaksanakannya. Setelah mereka menyalin isi lembaran-lembaran itu ke dalam sejumlah mushaf, Utsman mengembalikan lembaran tersebut kepada Hafsah. Setelah itu, ia mengirimkan sebuah mushaf hasil salinan itu ke setiap penjuru, dan ia memerintahkan untuk membakar semua tulisan Al-Quran yang terdapat dalam sahifah atau mushaf lain mushaf yang ia salin, bertujuan untuk mengelakkan timbul sebarang kekeliruan yang berpunca daripada mushaf yang tidak tepat. Maka jadilah mushaf Utsmani sebagai pedoman dalam pencetakan dan penyebarluasan mushaf-mushaf yang ada sekarang di dunia. Setelah sebelumnya hingga ke era Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, kaum muslimin membaca Al-Quran dengan berbagai qiraat yang berbeza-beza. Utsman menyatukan mereka kepada satu mushaf dan satu cara baca serta menjadikan mushaf tersebut sebagai imam, sebagai pemimpin, dan kerana itulah mushaf tersebut dinisbatkan kepadanya dan ia sendiri dijuluki sebagai Jami'ul Quran, yakni pengumpul Quran. Kesimpulannya, pengumpulan Al-Quran pada masa Abu Bakar adalah pengumpulan dalam satu naskah yang terpercaya. Sedangkan pengumpulan Al-Quran pada masa Utsman adalah penyalinan dari sahifah-sahifah yang dipegang Hafsah radhiyallahu anha ke dalam 6 mushaf dengan satu cara bacaan. Dan cara bacaan ini sesuai dengan 7 huruf, yakni 7 cara bacaan yang Al-Quran turun dengannya. Dan untuk membaca rasam yakni tulisan mushaf ada 2 cara. Sesuai dengan rasam itu secara hakiki, yakni secara nyata, dan sesuai dengannya secara takdiri, yakni secara andaian, secara kira-kira. Tidak ada perbezaan pendapat di antara para ulama bahawa pengurutan ayat-ayat bersifat tauqifi, yakni berdasarkan petunjuk langsung dari Nabi sallallahu alaihi wasallam tanpa campur tangan para sahabat. Sebagaimana urutan surah-surah juga tauqifi menurut pendapat yang kuat. Adapun dalil pengurutan ayat adalah ucapan Utsman ibnu As radhiyallahu anhu, yakni ketika mana aku sedang duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiba-tiba beliau mengangkat dan meluruskan pandangan matanya. Selanjutnya beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda,
atani Jibril fa'amarani an adha'a hadhihi al-ayah hadzal mawdi'a min hadhihi surah. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba. Yakni Jibril baru saja mendatangiku. Ia memerintahkan aku meletakkan ayat ini di tempat ini dari surah ini. Yakni ayat, sesungguhnya Allah menyuruh kamu berlaku adil dan berbuat kebajikan, memberi kepada kaum kerabat. Surah An-Nahl ayat 90. Adapun dalil tentang pengurutan surah-surah adalah bahawa sebagian sahabat yang hafal Al-Quran di luar kepala, misalnya Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, hadir dalam mudarasah penyemakan Al-Quran yang berlangsung antara Jibril AS dan Nabi SAW. Dan mereka bersaksi bahawa mudarasah yang tersebut sesuai dengan urutan yang dikenal dalam surat dan ayat sekarang ini. Ada 3 syarat agar suatu ayat ataupun perkataan atau qiraah, yakni bacaan, dapat disebut Al-Quran, iaitu pertamanya, sesuai dengan rasam Utsmani walaupun hanya sekadar andaian. Kedua, sesuai dengan kaedah-kaedah nahwu, yakni grammar ataupun tata bahasa Arab, walaupun hanya menurut satu segi. Dan yang ketiga, diriwayatkan secara mutawatir oleh sejumlah besar dari para sahabat dari Nabi SAW. Inilah yang dikenali dengan sebutan kesahihan sanad. Inilah yang dikenali dengan sebutan kesahihan sanad. Alhamdulillah, kita sudah menyelesaikan sesi rakaman bacaan ketiga kita. Dan kita sudahi dengan tajuk pengumpulan Al-Quran daripada bab sejumlah pengetahuan penting berkaitan Al-Quran ini. Dan untuk sesi selanjutnya, insya-Allah akan kita kongsikan bagi sesi keempatnya, iaitu bermula daripada cara penulisan Al-Quran dan rasam Utsmani. Cara penulisan Al-Quran dan rasam Utsmani. Sebesar-besar penghargaan dan terima kasih saya di atas kesudian sahabat-sahabat, ibu bapa, saudara-saudari, adik kakak, para pendengar dan penonton channel YouTube Tahsin Q ini, di atas kesabaran dan kesediaan sahabat-sahabat semua memperuntukkan masa untuk mengikuti dan mentolaah bersama-sama saya kitab Tafsir Al-Munir ini. Semoga Allah kurniakan kita kefahaman yang tepat dan sempurna berhubung dengan kitab suci Al-Quranul Karim ini. Dan Allah beri kita kekuatan, petunjuk, inayah dan kekuatan untuk kita menunaikan tanggungjawab kita dan hak-hak Al-Quran ke atas kita, yakni tanggungjawab untuk membacanya, mendalaminya, berusaha untuk menghafalnya, mengambil pelajaran daripadanya, mengamalkannya dan seterusnya menyampaikan isi kandungan Al-Quran, menyebarluaskan isi kandungan Al-Quran, yakni tanggungjawab dakwah kita terhadap Al-Quran. Dan semoga Allah jadikan Al-Quran ini sebagai hujah pembela bagi kita di hari hisab nanti. Dan janganlah hendaknya Allah jadikan Al-Quran ini sebagai hujah untuk mendakwa kita di atas kecuaian, kealpaan dan kelalaian kita dalam menunaikan tanggungjawab dan hak-hak Al-Quran ke atas kita. Dan semoga Allah menjadikan Al-Quran ini sebagai asbab untuk meningkatnya darjat kita di syurga Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Terima kasih di atas kesudian menghabiskan masa
mengikuti mentolaah bersama-sama saya. Dan saya sudahi dengan tasbih kifarah dan surah wal asri insyaAllah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai berjumpa lagi di sesi seterusnya jika diizinkan Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.